untuk pembahagian seat, adakah UMNO akan willing untuk bagi seat yang UMNO menang, especially di tempat PH, especially di Kelantan dan Terengganu? Saya menyerahkan kebijaksanaan perundingan ini kepada Timbalan Presiden UMNO dan juga Timbalan Pengurusi Barisan Nasional untuk menentukan bahawa kebijaksanaan itu diterjemahkan dengan sebaik-baiknya. Maksudnya UMNO atau PN akan mempertimbangkan pemberian kursi? Kita akan mendengar apa saja pandangan daripada mereka.